Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel. Isu yang paling menggembirakan kita hari ini ialah apabila ada ura-ura mengatakan bahawa gaji minimum bakal dinaikkan kepada RM1800. Wow. Kalau ini benar-benar berlaku, pastinya ini akan memberikan tonik baru kepada kerajaan dan berita yang pastinya menggembirakan seluruh rakyat Malaysia di saat Negara kita di dalam keadaan yang sedang membangun dan dalam keadaan yang ekonominya sedang stabil. Ini peluang untuk kita dapat menghargai rakyat, bahkan memberikan semula hasil negara yang melimpah ruah sekarang ini kepada rakyat. Pastinya, kalau benar gaji minimum dinaikkan 1800 ringgit, ini akan membawa kepada rasa bersyukur dan rasa Uh, kebaikan daripada Datu Sri Anwar Ibrahim sebagai Ketua Kerajaan yang ada sekarang ini. Gaji minimum dikabarkan akan dinaikkan antara RM200 hingga RM300 kepada RM1,700 hingga RM1,800. Shin Chiu Daily melaporkan Majlis Perundingan Gaji Negara telah pun membincangkan isu gaji minimum pada akhir Jun dan mencapai kesepahaman mengenainya Majlis itu perlu mengkaji gaji minimum setiap 2 tahun dan Menteri Sumber Manusia Steven Sim pernah berkata dokumen gaji minimum akan dibawa kepada jemaah Menteri untuk perbincangan dan keputusan pada bulan ini Presiden Persekutuan Majikan-Majikan Malaysia MEF Datuk Dr. Syed Hussein Syed Husman berkata, Majlis Perundingan Gaji Negara telah mengadakan mesyuarat pada 25 Jun dan antara agenda mesyuarat adalah mengenai cadangan gaji minimum yang baru. Syed Hussein berkata, Majlis telah bersetuju dengan cadangan gaji minimum yang baru tetapi beliau enggan mendedahkan nilai yang dipersetujui kerana merupakan maklumat sulit. MEF telah mengemukakan cadangan kepada kerajaan mengambil kira kebanyakan perusahaan kecil dan sederhana masih berdepan masalah aliran tunai maka semua perubahan gaji minimum harus mengambil kira kemampuan majikan katanya beliau berkata kerajaan mungkin mempertimbangkan cadangan dan standard untuk gaji minimum yang baharu ujarnya lagi mengikut undang-undang jika kerajaan tidak bersetuju maka Majlis Perundingan Gaji Negara akan menilai dan berbincang semula. Sedusin berkata kemampuan majikan adalah faktor paling penting dalam pelaksanaan gaji minimum. Jelasnya, jika gaji minimum adalah lebih tinggi tetapi majikan tidak mampu membayar, maka majikan mungkin memilih menamatkan perniagaan sekaligus mewujudkan kesan negatif perlu diambil perhatian bahawa kira-kira 10% pekerja masih tidak memperoleh gaji minimum RM1,500 yang dilaksanakan sejak Mei 2022. Beliau berkata syarikat multinasional, syarikat milik kerajaan dan syarikat pelaburan kerajaan dipercayai mampu membiayai gaji minimum yang ditetapkan kerajaan. Katanya perusahaan kecil dan sederhana bagaimanapun berdepan masalah aliran tunai. Beliau justru mencadangkan kerajaan mencontohi Amerika Syarikat Jepun dan Korea Selatan yang mengecualikan perusahaan kecil dan mikro daripada tetapan gaji minimum. Gaji minimum dinaikkan RM1,800. Persoalannya akan diketahui tidak lama lagi. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazili Unity Channel. Bersatu, Muhyiddin Yassin kini dalam kritikal. Manakan tidak, kelihatan sekarang pas seolah-olah bakal mengambil alih kepimpinan Perikatan Nasional. Dengan pendedahan seperti ini, nampaknya Muhyiddin Yassin, Parti Bersatu, sudah tidak mempunyai tempat taring lagi untuk menunjukkan kepimpinan dalam perikatan nasional. Mau bercakap untuk Muhyiddin Yassin menjadi Perdana Menteri buat kali kedua, itu kini seakan-akan menjadi mimpi yang tidak akan tercapai lagi. Kerana pas sekarang sudah mempunyai senarai calon Perdana Menteri yang boleh dikata layak dan memang boleh diangkat. Rata-rata penganalisis politik meramalkan Muktamar PAS kali ke-70 yang bermula hari ini akan membangkitkan isu PAS mengambil alih kepimpinan. Pakatan pembangkang Perikatan Nasional PN. Ahli Majlis Profesor Negara Azmi Hasan berkata, "Waktu untuk PAS mengambil alih jawatan Ketua Pembangkang sudah tiba." PAS perlu menggunakan strategi untuk mendapatkan jawatan tersebut memandangkan Bersatu berdepan masalah dalaman dan Presidennya mempunyai kes di mahkamah katanya kepada lapor FMT Ketua Pembangkang sekarang ialah Datu Hamzah Zaiduddin yang juga adalah setiausaha Agung Parti Bersatu Perikatan Nasional diketuai oleh Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin yang berdepan tuduhan di bawah Akta Hasutan kerana mempersoal kewibawaan Agung ke-16 dalam pelantikan Perdana Menteri ketika kempen pilihan raya negeri uh, kecil Nenggiri Penganalisis Zairini Azmi dari Universiti Sains Malaysia juga senada dengan Azmi dalam isu ini Muktamar PAS ke-70 berlangsung mulai hari ini sehingga 15 September di Kerdau Temerlu, Pahang. Saudara-saudara sekalian, dengan pendedahan dan juga uh, pembongkaran seperti ini, nampaknya Parti Bersatu kini dalam bahaya besar. Kalau benar PAS mengambil alih kepimpinan dalam Perikatan Nasional, maka makin bahaya dan makin tergugatlah kekuatan Parti Bersatu. Buktinya ketika pilihan raya negeri calon pada Parti Bersatu adalah seakan-akan ditentukan oleh PAS. Senarai calon yang ditentukan dicalonkan oleh Parti Bersatu telah ditolak oleh PAS dan dicalonkan pula calon daripada PAS yang celup. Itu belum PAS mengambil alih kepimpinan Perikatan Nasional. Bayangkan kalau PAS sudah mengambil alih kepimpinan Perikatan Nasional Sejauh mana parti bersatu masih mampu bercakap Dan sejauh mana parti bersatu masih boleh bernafas Yang pastinya kepimpinan Muhyiddin Yassin kini mula dipersoalkan Seakan-akan beliau sudah tidak lagi relevan Yang pastinya adakah Hamzah Zainuddin yang akan mengambil alih pula kepimpinan daripada Muhyiddin Yassin memandangkan Muhyiddin Yassin sekarang ini dalam bahaya berkait dengan tuduhan akta hasutan kerana mempersoal kewibawaan agung selain daripada kes-kes mahkamah beliau yang lain. Sekian dulu untuk kali ini, tinggalkan komen anda.